Gua dah lama tengok wayang, tak perlu minta tiket. Dan silakan pijet telefon, panggillah sedozen. Gua pun teringin nak tengok lu punya seprosen. Dosa aku bikin prosa, testosteron, testarosa. Cita-cita sosa, KL, KL, Cosa Nostra. Jalan berliku ku harung roller coaster. Aku ada awet, tapi sudah clash. Yeah. Minta dia. Yeah. Aku tipu.